Mais vas-y, mais. Dah dah. Wait. Mata tiga tak kena. Kentuk. Wah dah. Kang. Si Kang. Ngoh. Lek. Oi, itu. Si Kang. Oh, ada dah. Si Kang. Tu. Apa kau? Sembarau. Hu. Lalu ah. Pandai lagi tu. Enggak capung dengan video mai. Cepat, cepat. Huawei. Dia berjalan kat. Dia berjalan kat. Berjalan kat tau ni. Udah. Oh, oh, nada. Oh, kak. Oh, dah lucu lucu. Dah dah. Kak ni duduk tunggu itu. Woohoo!